Hi guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome to my YouTube channel. So, aku adalah Alizawan Ali dan sebelum aku meneruskan video ini lebih lanjut, aku nak mengucapkan terima kasih berbanyak-banyak jutaan terima kasih kepada korang sebab telah singgah visit ke YouTube channel aku ni secara personal. Okay, untuk kawan-kawan yang baru, selamat datang ke YouTube channel aku and jangan lupa klik icon subscribe and juga tekan butang notification supaya korang akan sentiasa dapat information yang terbaru daripada aku. Please help me untuk subscribe the YouTube channel sebab aku masih baru lagi dalam YouTube channel ni dalam membahas-bahaskan cerita berkenaan dengan crime, criminal. Okay guys, disebabkan ini adalah video pertama aku nak membahas menceritakan tentang crime, horror punya cerita and true crime sebab aku perasan beberapa tahun ni aku suka tengok crime punya dokumentari, horror story. So macam lebih kepada crime lah sebab tertarik sebab untuk kita lebih berhati-hati. Untuk aku pun rasa nak melatih diri aku sementara tengah lockdown ni, melatih diri aku untuk jadi lebih confident, nak bercakap, so bila dapat information macam mana aku olah balik kan. So it's like a practice to me. So aku harap korang please komen, kita bahas sama-sama true crime story ini. Tengok Liza, come on Liza, come on. Tak biasa cakap laju kan. So aku try lah sehabis boleh. Benda-benda macam ni kalau kita ambil tahu, at least dia membuatkan kita lebih berhati-hati untuk tak terlalu mempercayai orang dan sebagainya. Horror movie tu aku minat juga, tapi aku nak kena tunggu ada Haizal lah pasal aku ni penakut. Aku suka dengar cerita hantu tapi aku penakut. Aku penakut kalau aku nak cakap pun aku tak berani cakap seorang-seorang. So horror movie later. Banyakkan video yang aku buat sebelum ni adalah lebih kepada macam video vlogging, lifestyle. Aku kerja sebagai macam designer kontraktor kan. Aku ada bengkel kabinet sendiri. So aku banyak buat video berkenaan dengan kerja saja. So at the same time aku rasa aku nak memperbaharui video aku sebab nanti orang boring kan asyik tengok cerita pasal kerja kau je, hebat sangat ke kerja kau tu. Tak, okay. So kerja ada kerja. So ini adalah YouTube personal aku, Alizawan Ali, YouTube personal. So aku ada YouTube lagi satu, YouTube kerja, Aliza Design Studio. Kalau korang sudi ada masa untuk singgah, bolehlah tengok hasil kerja aku. Ada dari segi 3D design and animation dan sebagainya dekat Aliza Design Studio. Aku akan sertakan link berkenaan dengan aku punya YouTube kerja tu dekat bawah sini. Korang bolehlah klik link di bawah tu and subscribe juga. At least please support me. Kita orang Malaysia, come on. Young entrepreneur. So aku masih mengaku aku muda lagi lah. Dah masuk 30 kan. Okay, kalau korang nak tahu kenapa aku suka buat video, sebab dulu aku pernah get involved jadi supporting actors dan sebagainya. Aku pernah masuk kelas dramatis, teater semua. Kononnya waktu tu sebelum aku melonjak nak buat bisnes sendiri ni, aku kerja makan gaji kan dengan firma arkitek yang lain. So aku macam sebenarnya aku tak ada confident diri. So masa tu cara aku, kalau aku join kelas lakonan semua, at least aku boleh berinteraksi dengan orang. So kalau korang nak tahu apa cerita and bukan movie lah, drama yang pernah aku melibatkan diri dulu, mungkin lah korang boleh tengok dekat aku punya personal YouTube channel, bahagian yang berlakon tu. Jangan gelak, okay? Jangan gelak. Aku tengok balik boleh gelak weh. Ya. Itu dululah. Serious button on. Let's get into the video. So, okay, hari ni aku akan membahaskan satu cerita true crime story yang berlaku di Indonesia lebih kurang 4 tahun lepas. Kopi cyanida, cyanide, Jessica Hani and Mirna Salihin. Kes kopi cyanida ini telah meragut nyawa seorang wanita yang bernama Wayan Mirna Salihin dan sahabatnya Jessica Kumala Wongso telah dituduh sebagai tersangka. Dan menurut pendapat peribadi aku lah, selepas selesainya kes ni, bagi aku kes ni agak menyedihkan. Dan menurut peribadi aku, memang kes ni sangat tragis sebab sehingga membuatkan ramai orang membincangkan bukti-bukti dan fakta-fakta yang telah ditampilkan dalam persidangan, sampai ada yang mengeluarkan pendapat sendiri. Jadi kes ni sangat panjang korang, sampai 31
22 sidang yang telah dilakukan. Sampai research yang aku buat ni mengambil masa yang agak panjang untuk aku faham cerita dia macam mana. And then secara detailnya aku mencari kronologi, and then siaran CCTV ulangan tu macam kita ulang banyak kali untuk kita faham, sebab ada 31 sidang weh. Tak semua benda yang aku dapat tengok semuanya. So aku pun dah tengok daripada YouTuber lain untuk lebih faham. And then memang berhari-hari juga, hampir sebulan aku baca kes ni. Untuk video yang pertama kali ni aku menjelaskan fakta-fakta, teori-teori, bukti-bukti dan macam tingkah laku yang aneh terhadap tersangka ni, dan kenapa Jessica tetap juga tak mengaku kesalahannya. Okay guys, aku mulakan. Bismillah. Jessica Kumala Wongso dan Wayan Mina Salihin sudah bersahabat lama sejak dulu bertemu di Billy Blue College of Design, Sydney, Australia. Setelah lulus, Jessica menetap di Australia. Kemudiannya Myrna pula pulang ke Indonesia bersama boyfriend dia, yang akhirnya mereka telah berkahwin. And then tak lama kemudian lepas berkahwin, Jessica pulang ke Indonesia dan mengajak bertemu dengan Myrna, Hani dan Vera. Namun pada saat sesi pertemuan tu, Myrna tiba-tiba rasa tak senang, tak sedar badan, and dikatakan telah meninggal dunia masa pertemuan tu. Semasa diorang on the way ke klinik lah, Jessica telah ditetapkan sebagai tersangka. Okey, kita masuk pada kronologinya guys. Pada tanggal 6 Januari 2016 di Grand Indonesia, Jessica, Hani, Vera dan Myrna berjanji untuk bertemu di Cafe Olivier. Jessica, Hani, Vera dan Myrna berjanji bertemu di Cafe Olivier pada jam 5 petang. Pada pukul 3.30, Jessica tiba di Grand Indonesia, booking tempat di Cafe Olivier untuk 4 orang, spesifiknya di meja nombor 54, non-smoking area. Pada pukul 4.14, Jessica datang untuk kedua kalinya. Dia membawa 3 paper bag di tangan kanan dan bag tas di tangan kiri dia. Pada pukul 4.15 petang, Jessica membaca menu, kemudian resepsionis pun berlalu pergilah. Pada pukul 4.22 petang, Jessica melakukan pembayaran di cashier. Pada pukul 4.23 petang, Agus Triyono, pelayan Cafe Olivier, menghantar pesanan ke meja Jessica. Pada pukul 4.26 petang, Agus Triyono terlihat di kamera 9 CCTV meletakkan tisu, gelas dengan serbuk kopi, sedutan straw, kemudian menuangkan air panas. Macam presentation table lah macam tu. Pada pukul 5.17 petang, Hani dan korban Wayan Mina Salihin juga datang ke Cafe Olivier. Pada pukul 5.18, Hani dan Myrna datang menghampiri Jessica. Mereka berpelukan, kemudian Myrna duduk di tengah Jessica dan Hani. Myrna terlihat mengaduk ais kopi Vietnam dan meminumnya. Selesai minum, Myrna kelihatan macam mengibas-ngibas tangan di hadapan mulut dia. Pada pukul 5.19 petang, Myrna terlihat bersandar dan lemas. Jessica meninggalkan meja untuk memanggil pegawai kafe. Pada pukul 5.20 petang, Jessica kembali ke meja. Myrna sudah kelihatan tidak sedarkan diri. Pada pukul 5.21, seorang pelayan membawa air mineral. Seorang pelayan wanita mengangkat gelas bersianida, iaitu gelas Myrna lah. Pada jam 5.22 petang, Jessica bangun dari kerusinya dan berdiri di seberang meja. Pada pukul 5.23 petang, Jessica berdiri di seberang meja sambil memerhatikan Myrna dan Hani serta 4 pelayan Cafe Olivier datang ke meja mereka untuk membantu sambil terlihat Jessica menggarukan tangannya. Pada pukul 5.24 petang, pelayan Cafe Olivier membawa kerusi roda sementara pegawai yang lainnya menggeserkan meja ke sisi kanan. Jessica terlihat masih berdiri sambil menggarukan tangannya. Pada pukul 5.25 petang, Jessica mendekati meja untuk mengambil tas sementara beberapa orang juga yang berada di dekat meja tu, termasuk seorang makcik yang dikatakan Hani sedang membacakan doa. Pada pukul 5.26 petang, Hani terlihat panik dan melakukan panggilan telefon kepada Arif Soe Marco, iaitu suami Myrna. Nampak yang now dah sebut namanya. Pada pukul 5.27 petang, Myrna diangkat oleh staf Cafe Olivier menuju ke lift yang berdekatan dengan kafe tersebut untuk dibawa ke klinik. Pada pukul 6 petang, Myrna dibawa ke klinik Abdi Waluyo dalam keadaan yang nafas dan denyut jantung tu dah tak ada. So guys, begitulah sedikit kronologi dia dan detik-detik jam dia, apa yang dilakukan yang telah dilihat oleh penyelidik dalam CCTV. So secara detail tambahannya, korang nampak tak? Jessica berjanji dengan kawan-kawan dia untuk jumpa diorang pada pukul
5 petang. Tapi dia datang ke Grand Indonesia tu lebih awal. Pukul 3:30 petang guys, dia dah sampai ke Cafe Olivier. Lepas tu dia macam, dikatakan dia macam meninjau-ninjau kawasan tu sambil tengok sana, tengok sini. Macam dia mematikan lah kat mana CCTV kamera dan kedudukan meja yang bersesuaian untuk dia pilih. Kenapa dia datang awal sangat? Betul tak? Nah, sekarang guys kita masuk kepada analisa forensiknya. Setelah 4 hari pun berlalu, analisa yang telah dilakukan ditemukan sianida di isi perutnya Myrna sebanyak 2 miligram, tapi tak diketahui sama ada potasium sianida ataupun natrium sianida. Dalam kes ini, 3 orang dah disyaki sebagai tersangka dalam pembunuhan ini, iaitu Jessica Kumala Wongso, Hani sahabatnya Myrna yang datang sama dengan dia tu, and then pelayan kafe Agus Triyono. Payah kan ni sebut nama dia. Nah, sekarang ni guys kita masuk kepada Hani. Kenapa Hani? Hani merupakan sahabat Myrna di kolej yang sama dengan Jessica. Hani sempat mencuba ais kopi Vietnam yang telah ditawarkan kepada Myrna setelah Myrna mula merasakan kopinya macam awful gitu. So, Hani terlihat sangat panik. Hani terlihat sangat panik dan waktu kejadian itu dia menggoncangkan Myrna untuk membangunkan Myrna sebab waktu tu Myrna macam dah tak sedarkan diri guys. Kenapa Agus Triyono? Agus Triyono sudah bekerja di Cafe Olivier selama 11 bulan guys. Saat Agus kembali ke meja 54, kopinya terlihat sedikit kuning macam kayak ayah aku disebut pula sebab kes Indonesia kan. So Agus masa dia kembali ke meja 54, dia tengok kopi tu dah rupa macam sedikit kuning, macam seakan warna kunyit. Kenapa Jessica? Jessica datang ke lokasi pertemuan lebih awal sebelum waktu kejadian, sebelum waktu yang dijanjikan. Jessica terlihat seperti memantau suasana kafe, seperti melihat lokasi CCTV, lokasi tempat duduk yang tersembunyi dan selain-lainnya. Jessica membeli 3 souvenir dan meletakkan 3 beg itu secara berbeza-beza untuk 3 teman dia, Myrna, Hani, Vera. Dan kemudiannya meletakkan beg souvenir itu di atas meja seperti menghalang CCTV. Jessica dilihat seringkali mengalih-alihkan beg souvenir itu di atas meja sambil menunggu pesanan. Jessica memesan minuman setelah bertanya pada Hani dan Myrna di dalam grup dan langsung terus close bill guys. Terus close bill. Macam kau bayangkan kalau kau pergi minum kedai kafe dengan kawan-kawan korang modai, terus duduk lah kan, macam tak bayar dulu lah kan, macam tak ke macam bayar dulu tu macam pelik. Jessica tidak kelihatan panik langsung ketika Myrna dalam keadaan sesak. So sekarang kita masuk ke motif-motifnya guys. Okey, sekarang motif pertama, Hani. Tidak ada motif dari Hani kerana Hani juga tak diinvestigasi oleh polis sedetail Jessica. And then Hani juga cuba membantu memberikan detail yang lebih jelas kepada polis sewaktu kejadian. Motif Agus Triyono. Kemungkinan ada false play, permainan bisnes kotor yang telah dilakukan oleh kompetitor Cafe Olivier. Mungkin. Motif Jessica. Dikatakan kemungkinan Jessica iri hati, cemburu dengan kehidupannya Myrna yang jauh lebih sukses berbanding dirinya. I think she's jealous of Myrna. She's jealous of Myrna, because maybe Myrna have a good life, and she doesn't. She's married a lovely man. She just married, and she have a good future ahead of her, and maybe Jessica's life is crap. Yang kedua, kemungkinan Jessica berdendam dengan Myrna kerana Myrna pernah ikut campur. Padahal aku rasa nasihat ajalah kan. Urusan Myrna seperti ikut campur urusan Jessica berkenaan dengan bekas kekasih dia lah. Tapi aku rasa dia macam nasihat je lah sebagai kawan kan. Apa yang menguatkan lagi Jessica sebagai tersangka adalah Myrna sempat menegur Jessica berkenaan dengan ex-boyfriend Jessica, Patrick O'Connor, yang dulunya Jessica pernah berpacaran dengan Patrick, dan menurut Myrna Patrick tu kurang baik untuk Jessica. So macam teguran kawan-kawan ni, macam dia kata, kenapa lah kau nak berpacaran dengan Patrick tu, dia tak bagus untuk kau. Dan mungkin cara Myrna tegur tu agak kasar. So Jessica waktu tu dia macam tak suka, dia terus bangun dan pergi meninggalkan Myrna dengan Arif waktu tu. Arif tu boyfriend Myrna, masa tu dia tak kahwin lagi. Dan keempat, semasa Wayan Myrna Salihin berkahwin, Jessica tidak diundang. Okey, sekarang guys kita masuk kepada
rekonstruksi pembunuhan Mirna. So dalam pemakaman ni, dalam mahkamah sidang ni, dia akan ada macam satu rekonstruksi lah, macam mana dia orang tersangka dan yang terlibat ni berada dalam kedudukan di saat kejadian. Dia orang melakukan benda ni dalam mahkamah juga, dia orang melakukan benda ni juga dekat site site nonton kerja construction kan, melakukan di tempat kejadian. Maksudnya dia orang balik semula ke Cafe Olivier, lakukan semula rekonstruksi pembunuhan tersebut. So ada dua tempat lah, satu di mahkamah, satu di Cafe Olivier. Dua rekonstruksi telah dilakukan, iaitu versi Hani dan versi sorry payah betul nak sebut ni. Payah aku ingat senang buat bahas ni. Okey, terdapat dua rekonstruksi yang telah dilakukan, iaitu versi Jessica dan versi penyelidik. Tapi Jessica masih mahu nak buat dia punya versi Jessica sendiri, iaitu rekonstruksi versi Jessica sendiri, dan menolak versi penyelidik. Yang kedua, rekonstruksi versi Jessica berlainan dengan apa yang dilihat dan didapati dalam CCTV. Kalau korang nak tahu kan, ikut pendapat aku, dah masuk topik rekonstruksi ni, masa aku tengok video persidangan tu, masa dia lakukan rekonstruksi tu, Jessica ni, aku tak tahulah dia ni memang pelupa ke, memang dah tak ingat ke apa. Memang nampak lain guys. Dia kata dekat mahkamah, dekat hakim yang dia duduk di belah tengah. Padahal, aku tak tahu dia tak tengok CCTV tu ke, so dia main cakap je ke. Padahal dalam CCTV, dia tak duduk tengah pun. Dia duduk di tepi bahagian luar. Even pelayan yang bernama Agus Triono yang melayan dia, menghantarkan ais kopi Vietnam tu pun, mengatakan dia duduk di bahagian luar, bukan di tengah. Tapi Jessica still juga pertahankan dia punya kehendak, mengatakan kat hakim yang dia duduk di tengah. Di dalam mahkamah pun dia cakap macam tu. Masa dekat rekonstruksi dekat Cafe Olivier pun dia cakap dia duduk kat tengah juga. Padahal kalau korang boleh tengok dalam CCTV, dia tak duduk kat tengah pun, dia duduk ke arah luar. Mohon maaf Pak, sebentar waktu saya kembali dari kasir, saya duduknya sedikit ke tengah di sini, bukan di sini lagi. Ya? Nggak mungkin kalau di soal dianya, di rumah saya pasti nggak mungkin, karena jauh. Nah, duduk di mana letak yang sesungguhnya? Kalau Saudara menurut jangan saya, membantah, di mana dudukmu? seingat saya duduk di sini sedikit menyamping ke kiri. Okey, pelayan Cafe Olivier sebagai saksi. Semasa Agus Triono menghantar kopi Vietnam, dia perlu membuat presentation, seakan macam presentation yang datang ke meja, and then dia menuang air depan pelanggan, letakkan tisu, letakkan straw di atas meja. Straw tak diletakkan terus dalam gelas Biasanya pelayan takkan letak straw terus dalam gelas. Pasal ialah dia orang buat presentation dalam depan pelanggan, mestilah nak nampakkan layer susu, layer kopi kan. Tapi dia orang takkan masukkan serutan tu kat dalam. Biasanya dia orang pelanggan sendiri yang akan kacau dah air tu, straw tu masuk dalam ni kan. Pelayan bernama Marlon Napi Tupulu, wah yang benar namanya, yang membawakan 2 koktail untuk Jessica lepas Agus dah datang hantar kopi Vietnam tu. Nah, Maruf datang membawa koktail ni, tapi straw sudah berada dalam gelas. Resepsionis Olivier yang bernama Aprilia mengatakan Jessica yang memilih meja di bahagian meja 54. Meja yang terletaknya tepat di sebelah tembok pembatas yang membelakangi CCTV guys. So, apa pendapat korang? Komen di bawah. Okay guys, ada sedikit tambahan, dia tak ada dalam aku punya documentation ni. So, bercakap berkenaan dengan sedutan ni, selepas Marlon Napitulu yang kedua punya pelayan tu datang yang bawa koktail tu, dia kata dia nampak sedutan tu dah ada dalam gelas kan. Dekat persidangan, Jessica masih juga tak mengaku pasal straw tu. Gelas kopi itu masih utuh. Gelas kopi itu masih utuh. Masih utuh? Belum diminum. Belum diminum? Ya, jadi Masih ada kopinya ya? masih standar lah. Masih standar, Pak. Masih standar penyajian. Tapi hanya yang berbeda adalah sedotannya itu udah di dalam, tapi pembungkus untuk bagian bibirnya masih terbungkus. And then, kalau korang nak tahu, ada lagi satu bukti daripada CCTV semasa Mirna dengan Hani dah datang dan berpelukan, dah duduk kat tempat masing-masing. Kedudukan tangan Mirna tu tak ada pun di bawah meja. Dia macam, kopi siapa ni kan? Kan dah datang-datang terus nampak kopi ais Vietnam dah tersedia kan. Si Jessica dah order untuk si Mirna ni. Dalam CCTV tu, bukti dia, benda yang terlampau cepat. Dia orang datang berpelukan, duduk, Mirna terus minum. Okay? Tak ada pergerakan tangan Mirna di atas meja yang macam seakan dia ambil straw tu, letak dalam gelas, terus pusingkan straw tu dalam gelas. So korang rasa macam mana? Straw tu sepatutnya atas meja. Posisi tangan itu ada di atas, bukan di bawah. Tangan kiri bukan di bawah. Kalau misalnya sedotan di bawah, tangan kirinya di bawah. Ini posisi tangan kirinya ada di atas. Coba lihat. Majuin. Ini yang korang nampak dalam CCTV yang aku dah tunjukkan. Bukti CCTV di mana nampak terus macam straw tu dah ada dalam gelas. Betul.
So guys, kita dah masuk ke konspirasi teorinya. Yang pertama, kenapa Jessica membunuh Myrna? Jessica membunuh Myrna kerana menyayangi Myrna, tetapi jealous sebab Myrna memilih Arif lebih daripada dirinya. Tapi aku rasa macam konspirasi ni tak boleh dipercayai. Teori ni tak boleh dipercayai sebab menurut ayah Myrna, Dermawan Salihin, dia menemukan WhatsApp chat Jessica dengan Myrna yang mengatakan Jessica meminta untuk menciumnya. Macam bagi aku teori ni tak berapa nak kuat sebab yelah, kita perempuan dengan perempuan, kita mesej kawan kita kan, kita dah rapat sangat lah kononnya, rapat, kita macam I love you so much, I could kiss you, macam ya aku sayang kau sangat, macam aku rasa nak cium je kau. So macam mungkin ibarat peralihan bahasa lah yang orang tua tak berapa nak faham. So aku rasa teori ni tak berapa nak tepat. Takkan ada Jessica sayang kat Myrna pula dah bunuh orang tu. Yang kedua, Jessica cemburu dengan kehidupan Myrna yang lebih sukses berbanding dirinya. Bukti ni telah diberikan oleh kembarannya Myrna iaitu Sandy Salihin dalam sidang media. Teori yang ketiga, ayah Myrna telah membuat insurans kepada kedua anak dia ni dengan insurans nyawa luar negeri yang sangat mahal. So jika anaknya meninggal, ayah ni bakal dapat wang insurans tu. Sebab seorang ayah nak bunuh anak dia pun aku rasa dah macam kaya kan, betul tak? Apa pendapat korang? Komen di bawah untuk kita sama-sama berdiskusi. Diskusi je. Ada juga teori-teori yang lain seperti teori-teori yang tak berapa nak masuk akal, iaitu kemungkinan Jessica dijadikan kambing hitam. Kedua, Myrna dibunuh oleh pesaing kafe Olivier supaya orang takut datang ke kafe tersebut. Yang ketiga, mungkin suaminya yang membunuh tapi tak ada bukti sebab ini cuma teori yang desas-desus sajalah. Sebab kalau korang nak tahu, Jessica masa persidangan nak last-last tu sempat menuduh Arif. Ada satu orang bernama Amir Papalia SH mengaku pernah melihat Arif memberikan bungkusan kantong plastik hitam kepada Rangga di parkiran Sarinah sehari sebelum Myrna meninggal, yaitu tanggal 5 Januari 2016. Sekarang kita masuk pula ke gejala sianida. Okey, Myrna mengalami keracunan sianida selama lebih 5 minit. Kemudian dia tak sedarkan diri selama 1 jam sebelum disahkan meninggal. So, semasa lepas dia minum tu, dia terus rasa macam coffee-nya awful banget sambil menghibas-hibaskan tangan dia tau. So, dia rasa macam panas and then terus dia terbaring ke belakang. And then, yang kedua, dos sianida yang ditemukan di dalam perut Myrna tidak signifikan. Yang ketiga, dalam kes sianida ni, jika seseorang telah meminum dos yang tinggi, orang tu akan langsung mati dalam masa yang singkat, lebih kurang dalam 22 minit. Yang keempat, sianida tidak merubah warna cecair ataupun kopi. Yang kelima, seseorang yang meminum racun sianida mesti menunjukkan gejala seperti bau almond pahit, kulit kemerah-merahan. Tapi Myrna tak mengalami gejala seperti itu. Tapi aku rasa Myrna minum secara sederhana, tapi sederhana yang tak terlalu banyak, tak terlalu sedikit, tapi boleh mematikan diri dia. Yang keenam, Hani dan manager Cafe Oliver juga cuba minum sedikit minuman Myrna tapi tidak mengalami gejala sianida, cuma bibir dia terasa kebas. Yang ketujuh, tidak ditemukan bukti sianida dalam barang-barang Jessica. Korang tahu tak sebab apa? Ini aku akan ceritakan dekat part kedua nanti. Dan aku rasa Jessica menggunakan racun yang lain. Tapi racun apa kita tak tahu sebab Jessica tak mengaku kan. Sebab walaupun dalam persidangan mengatakan Myrna bukan macam tak menunjukkan gejala keracunan sianida yang dia alami, tapi kemungkinan aku rasa Jessica menggunakan racun yang lain. Apa pendapat korang? Boleh komen di bawah. Okay guys, yang last kali Jessica divonis. Pada tanggal 27 Oktober 2016, akhirnya Jessica dijatuhkan hukuman selama 20 tahun penjara atas tindakan merancang pembunuhan terhadap Wayan Mirna Salihin. Dalam tuntutannya, pendakwa raya menyebut bahawa Jessica diyakini dan terbukti bersalah meracuni Myrna dengan meletakkan racun sianida sebanyak 5 gram. Setelah vonis tersebut, pihak tim penasihat Jessica mengajukan banding bahasa apa ni? Indonesia lah kan? Aku rasa rayuan lah kot. Dia tim penasihat Jessica mengajukan rayuan kepada Pengadilan Tinggi Jakarta, tetapi dia tolak. Jessica diputuskan tetap berada dalam tahanan. Akhirnya tim penasihat Jessica tetap tidak mengalah. Mereka kembali mengajukan kasasi. Kasasi itu macam pembatalan atau penyertaan tidak sah kepada Mahkamah Agung. Pada 22 Julai 2017, Mahkamah Agung tetap menolak permohonan kasasi tersebut dari pihak mereka, tapi tetap tetap mengatakan untuk menjalani hukuman yang telah ditetapkan. Kasihan Jessica. So guys, begitulah sedikit tentang apa yang terjadi pada Wayan Mirna Salihin dan juga perbuatan-perbuatan yang mencurigakan oleh Jessica Kumala Wongso. Tak ada satu pun momen Jessica ini mengakui kesalahan dia.
Dan ada details tambahan sikit guys sebelum aku mengakhiri video ni. Jessica datang lebih awal pada pukul 3:30 petang dekat kafe. Tapi semasa Hani tanya Jessica kat mana waktu tu, Jessica mengatakan dia masih lagi di jalanan. Itu siapa? Jessica. Jam berapa Anda bacakan? 15.30. Tadi 15.30 pada saat datang. Benar yang Anda katakan bahwa 3.30 Jessica bilang masih di jalan ya? Masih di jalan 3.30. Ini 3.31. So kenyataan itu terbohong besar di sidang di mana orang macam bersorak tau. Bila tengok dekat CCTV pukul 3:30 petang Jessica dah sampai Cafe Olivier. Padahal dia kata kat Hani dia masih di jalan. That's why lah dia macam kebohongan dia sangat banyak guys. Tapi dia macam masih muka macam tu je. Rasa betul-betul tak bersalah. Aku tak faham. So apa pendapat korang berkenaan dengan kes pertama yang telah aku bahas ni? Anyway, aku minta maaf kalau perkataan-perkataan yang aku cakapkan menyinggung mana-mana pihak. And aku memang tak reti sangat. Aku bukan membaca berita, kita berbahas sebagai mengikut kefahaman sendiri. Aku harap korang suka dengan kes ni. Kita tunggu di part kedua di mana aku akan membongkarkan profil-profil Jessica ni semua dan kenapa dia dikatakan sebagai tersangka. And then apa-apa pun korang just komen di bawah macam mana, siapa yang pernah dengar kes kopi Sanida dekat Indonesia, Jessica, Hani, Mirna ni, boleh komen di bawah, boleh sama-sama discuss. And I hope you guys has an amazing day today and for the rest of your life. Be miracle by making impossible possible. So yeah guys, jangan lupa subscribe channel aku, comment, like, share and nyalakan notificationnya supaya korang akan sentiasa mendapatkan lebih information daripada aku. And let's hope for the best. Hope you guys enjoy your life. Selamat malam. Assalamualaikum. Malu kali.